Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bishrah li sadri wa yassir li amri tammin lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sentiasa di atas kurniaannya kepada kita selama ini, sehinggalah pada kali ini dapat kita bersama-sama lagi bertemu untuk kita mengupas ayat-ayat daripada surah Ar-Rahman. Dan kali ini insya-Allah kita akan bacakan ayat ke 21 daripada surah An-Nur, yang mana ayat ke-21 ini merupakan seruan Ar-Rahman yang ke-57. Jadi insya-Allah saya akan bacakan ayat daripada surah An-Nur itu, ayat ke-21, dan saya akan bacakan juga ayat ke-22, sebab dia ada kaitan yang perlu kita fahami konteks ayat itu, dan kemudian kita akan lihat apakah kisah di sebalik seruan Ar-Rahman itu dan ayat-ayat yang berkaitan dengannya insya-Allah. Jadi semoga para pendengar sekalian dalam sihat walafiat, dalam sejahtera insya-Allah. Dan saya minta para pendengar supaya kita sama-sama terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dikurniakan kita kesihatan, keselamatan, kesejahteraan, dan segeralah diangkat wabak COVID-19 ini daripada seluruh umat manusia di seluruh dunia ini insya-Allah. Ya, amin rabbal alamin. Baiklah, kembali kepada surah Ar-Rahman yang ke-57 daripada surah An-Nur ayat ke-21. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan. Wa man yattabi' khutuwatis syaitani fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menurut jejak langkah syaitan, dan sesiapa yang menurut jejak langkah syaitan, maka sesungguhnya syaitan itu sentiasa menyuruh pengikut-pengikutnya melakukan perkara yang keji dan perbuatan yang mungkar. Dan kalaulah tidak kerana limpah kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu, nescaya tidak ada seorang pun di antara kamu menjadi bersih dari dosanya selama-lamanya. Akan tetapi Allah membersihkan sesiapa yang dikehendakinya. Dan ingatlah, Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Jadi para pendengar sekalian, seruan Ar-Rahman ke-57 ini, pertama sekali Allah Subhanahu wa taala mengingatkan golongan yang beriman supaya mengelak daripada menjejaki atau mengikuti langkah-langkah syaitan. Di sini disebutkan langkah-langkah syaitan. Kita kalau rujuk kepada tafsir, misalnya tafsir Ibn Kathir rahimahullah, disebutkan beberapa pendapat di kalangan para tabi'in seperti Qatadah, seperti Mujahid, Ibnu Abbas mengatakan bahawa larangan Allah Ta'ala ini untuk kita jangan ikut langkah-langkah syaitan, apa sahaja yang membawa kita kepada perbuatan yang tidak baik, perbuatan yang sia-sia, perbuatan yang tidak membawa keuntungan. Contohnya ada diberikan misal dalam kitab tafsir Ibn Kathir. Dahulu ada orang yang bernazar untuk melakukan sesuatu perkara, tapi nazarnya itu nazar yang berunsurkan maksiat. Jadi sesiapa yang bernazar untuk melakukan sesuatu yang berunsurkan maksiat, maka itulah dia orang yang mengikuti jejak langkah syaitan. Jadi ayat ini bila disebutkan tentang langkah-langkah syaitan ni, dia banyaklah. Itu sebabnya dikatakan tadi segala perkara yang mengarah kita kepada kejahatan, kekejian, keburukan, kemudian perkara yang sia-sia tak memberi manfaat kepada kita, itu adalah di antara
langkah-langkah syaitan yang ingin membawa pengikut-pengikutnya ke jalan yang sesat dan akhirnya menuju ke neraka Allah Ta'ala. Na'udzubillah. Semoga Allah selamatkan kita, insya-Allah. Amin. Ya. Jadi para pendengar sekalian, ayat ini, ya, kalau kita lihat disebut tentang langkah-langkah syaitan. Jadi persoalan pernah diajukan, syaitan ni sebenarnya apa maksud dia, kan? Apakah maksud syaitan? Kemudian lepas itu syaitan ni dia di kalangan makhluk Allah Ta'ala yang apa kedudukannya? Pernah disoal dan dijawablah oleh para ulama kita. Jadi kalau kita lihat dari sudut bahasa, syaitan ni di antara maksud dari sudut bahasa adalah jauh, ya, ataupun dijauhkan. Sama jugalah kalau dilihat dari sudut bahasa maksud iblis itu sendiri, kan. Iblis pun disebutkan di antara maksudnya adalah jauh, ya. Jadi kalau kita lihat maksud jauh itu apa, ya. Jadi para ulama kata jauh daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi syaitan ni adalah makhluk yang jauh dari rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita lihat pun dalam sebuah hadis Nabi SAW, Nabi ada sebutkan tentang Nabi mengingatkan sahabat supaya berlindung dengan Allah Ta'ala daripada syaitan, daripada jin dan manusia. Jadi sahabat tu bertanya baik kepada Nabi SAW, kalau syaitan daripada jin tu kita tahulah memang ada, tapi macam mana pula ada syaitan daripada di kalangan manusia? Jadi inilah maksud dia, syaitan di kalangan manusia adalah manusia yang berperangai, ya, seperti syaitan yang suka melakukan kejahatan, keburukan, mengajak orang kepada kemungkaran. Itu adalah sifat-sifat syaitan yang ada pada manusia yang tidak, ya, bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi para pendengar sekalian, di sini Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan lebih lanjut, sesiapa yang menuruti jejak langkah syaitan, sesungguhnya syaitan itu mengajak manusia untuk melakukan kekejian dan dosa-dosa. Ya, jadi kita lihat di sini tentang ialah arahan ataupun peringatan Allah Ta'ala kepada kita banyak kali diulang. Kita yang selalu baca Yasin pun kita selalu lalui ayat yang mana Allah katakan, alam ahad ilakum ya bani adam alla ta'budu syaitan. Wahai anak-anak Adam, bukankah telah aku beritahu kamu supaya jangan menyembah atau mengikuti syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sungguhnya dia adalah musuh kamu yang nyata. Jadi syaitan ni adalah makhluk Allah yang memang kalau kita lihat asal usul ciptaan Nabi Adam itu, kita tahu bahawa syaitan tidak senang dengan adanya Nabi Adam. Kemudian apatah lagi disuruh untuk sujud kepada Adam, maka disitulah bermulanya, ya, penderhakaan iblis atau syaitan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Taala telah, ya, memurkai dan melaknat syaitan, dan telah pun, ya, ditetapkan syaitan tu berada dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini diingatkan sekali lagi supaya kita jangan ikut, ya, jejak langkah syaitan. Para pendengar sekalian, sebagai manusia biasa, ya, sebagai manusia yang normal, kita memang terdedahlah kepada ruangan-ruangan hidup kita ni memang membuka kepada kemasukan, ataupun hasutan syaitan ke atas diri kita. Ada kalanya bila kita mungkin perasaan kita lemah ataupun iman kita turun, ada waktu kita memang istilahnya terikutlah dengan perbuatan-perbuatan yang tak elok. Ya, cuma kita jangan lupa kita ada peluang untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, melakukan kesalahan atau kesilapan ini adalah perkara normal bagi manusia dan ia tidak boleh dielakkan. Ya, kita lihat Nabi SAW menasab dengan sebuah hadis. Nabi kata, kullu bani Adam khata'un. Setiap anak Adam itu adalah pelaku salah, ya, melakukan kesalahan. Wa khairu khata'in at-tawwabun. Nabi kata sebaik-baik orang yang buat salah itu ialah mereka yang bertaubat kepada Allah. Jadi di sinilah pentingnya kita faham kedudukan kita sebagai manusia ni. Memang kita ada kala kita terikut dan termakan dengan hasutan syaitan. Tapi
segeralah kita bertaubat kepada Allah kalau kita terjebak dalam perangkap syaitan itulah ya. Jadi Allah SWT yang Maha Pengasih Maha Penyayang membuka ruang taubat kepada kita, maka kita ambil peluang itu para pendengar sekalian ya. Jadi apapun kita kena ingat dan usahakan supaya kita selamat dan jauh daripada pengaruh syaitan ini. Jangan biarkan diri kita senang terikut dengan apa yang syaitan ajak dan bawakan kita kepadanya ya. Di antara perkara untuk kita mengelak daripada hasutan syaitan ni adalah sentiasalah kita berzikir mengingati Allah ya. Sentiasa amalkan suruhan dan juga perintah Allah serta sunnah-sunnah Nabi SAW secara konsisten. InsyaAllah ya, bila kita lakukan banyak kebaikan, arus itu akan dengan secara tak langsung mengalahkan arus jahat lah. Tapi saya nak ingatkan di sini para pendengar sekalian, dengan kita melakukan perintah Allah, ikut sunnah Nabi, melaksanakan sunnah Nabi, jangan lupa jaga hati kita. Jangan sampai pula kita rasa bangga yang kita ni dah jadi orang baik. Kat situ pun ada jarum syaitan juga masuk secara tak perasan kita ni. Syaitan masuk dalam hati kita untuk rasa bangga dan sombong pula. Na'udzubillah. Jadi kita buat ibadah atau amalan kita dalam Islam ini secara konsisten kerana Allah Ta'ala, kerana nak mendapatkan redha dan rahmat Allah SWT, dan mintalah kepada Allah supaya hati kita ini tidak dibolak-balikkan dan terus istiqamah dalam mentaati perintahnya dengan penuh keikhlasan. Itu penting para pendengar sekalian ya. Kemudian Allah teruskan firman-Nya dengan menyebut walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Kalaulah tidak kerana limpah kurniaan Allah dan rahmatnya kepada kamu, nescaya tidak ada seorang pun di antara kamu yang menjadi bersih dari dosa selama-lamanya. Para pendengar sekalian, di sinilah mungkin ada orang mula bertanya, apa kaitan kelebihan ataupun rahmat Allah untuk orang berbuat dosa ni? Sebenarnya para pendengar sekalian, kalau kita lihat ayat ini, dia terkait dengan ayat ke-11 daripada surah An-Nur ini. Sebenarnya dia terkait dengan kisah hadithul ifk, iaitu peristiwa berlakunya tuduhan berat ke atas Aisyah, isteri Nabi SAW, yang mana Aisyah dahulu dituduh melakukan perbuatan tak senonoh dengan seorang sahabat dalam perjalanan pulang ke Madinah. Jadi tuduhan itu telah pun tersebar dan hinggalah masuk ke kota Madinah, disebar-sebarkan lagi tentang perkara itu. Dan kalau kita lihat kisah Aisyah radhiyallahu anha ini, memang dia memberi impak yang besar kepada keluarga Nabi SAW, kepada Nabi sendiri, kepada Aisyah sendiri, kepada Abu Bakar dan seluruh umat Islam, umat yang beriman ketika itu bayangkan para pendengar sekalian, perkara berkaitan dengan perbuatan tak senonoh ini yang dikatakan dilakukan oleh isteri Nabi, sesuatu yang kita rasa kalau orang beriman ni tak akan percayalah. Tapi kalau orang yang sengaja nak buat cerita mereka akan rasa apa salahnya kalau berlaku pun, sebab Aisyah tu manusia biasa. Jadi di sinilah kalau kita lihat cobaan ujian Allah Ta'ala ke atas Aisyah dan keluarganya dalam hadithul ifk. Jadi Allah Ta'ala rakamkan kisah itu dalam surah An-Nur ini. Tuan-tuan para pendengar sekalian boleh rujuk kepada ayat 11, mula pada ayat 11 surah An-Nur sehinggalah ayat ke-22 nanti saya bacakan. InsyaAllah dia menceritakan seluruh kisah-kisah yang berlaku dan apa yang telah Allah Subhanahu Wa Ta'ala beritahu kita lah kesudahan tentang tentang peristiwa itu. Jadi peristiwa Aisyah ini yang dituduh melakukan ialah hubungan yang terlarang dan perbuatan keji dengan sahabat Nabi yang lain itu, yang mana ia sesuatu yang amat berat. Jadi kalau kita lihat seterusnya ayat daripada ayat 11 tu sampailah kepada ayat yang 22 nanti insya-Allah kita bacakan.
bagaimana di antara orang yang mencerita-ceritakan ataupun menyebarkan kisah tak betul ni, fitnah ini, ialah saudara ataupun kira ahli keluarga Abu Bakar sendiri, iaitu Mistah nama dia. Jadi sesuatu yang amat kita duka citakanlah, ya, kalau kita lihat keluarga kita sendiri pun mempercayai tuduhan-tuduhan palsu yang disebar-sebarkan. Jadi kalau kita lihat, mungkin saya beri rumuskan sedikit, tuduhan ke atas seseorang, khususnya perempuan, wanita yang tidak melakukan perbuatan-perbuatan keji, tidak melakukan perbuatan yang tak senonoh ni, kalau kita tuduh mereka melakukan perbuatan itu namanya qadhaf. Qadhaf ni maknanya kita menuduh dia melakukan perbuatan sumbang, perbuatan tak senonoh. Jadi hukuman ke atas orang yang melakukan qadhaf ini, ya, hukuman dia disebat dirotan. Kalau ikut pada ni lah, apa nama, hudud ataupun kira perundangan Islam, ya. Jadi kira perbuatan ni perbuatan yang berat, dosa dia besar. Di antara dosa besar adalah menuduh wanita yang tak tahu menahu pun. Tuan-tuan, kalau kita lihat ayat yang lain, Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan kedudukan wanita yang dituduh ni sebagai al-ghafilat. Al-ghafilat ni maknanya orang perempuan yang tak tahu pun langsung tentang perbuatan hubungan lelaki dengan perempuan yang dilarang. Langsung tak tahu apa-apa. Maknanya bersih, suci bersih betul orang ni, kan? Bila masuk alam perkahwinan barulah tahu ada hubungan suami isteri. Begitu sekali. Nak menunjukkan mereka ni tak pernah pun terdedah dengan isu-isu yang ialah terkait dengan inilah perbuatan-perbuatan, ya, hubungan seksual lelaki perempuan, tak pernah tahu benda ni. Jadi macam mana pula mereka boleh melakukan perkara itu? Jadi tuduhan ke atas wanita-wanita suci seperti itu adalah berat dan mendatangkan dosa besar, dan memang diberikan hukuman di dunia dan juga dihina orang-orang itu di akhirat. Jadi kita hari ini sebagai iktibar, ya, jangan mudah kita menuduh atau mempermainkan. Mungkin kita tak tuduh, tapi kita mempermain-mainkan. Ada mana-mana wanita yang kita tak kenal pun, tapi kita tengok mungkin perwatakan dia yang disebarkan dalam video nampak mungkin tak begitu, ya, elok, tingkah laku dia. Tak boleh kita tuduh atau terus kita cakap dia ni dah habis dah, ya, dah mungkin dah tak ada maruah lagi. Tuan-tuan, ini pun di antara sebutan yang berbahaya. Jangan sekali-kali kita mudah untuk memberi komen yang berunsurkan fitnah, sama ada kita bercakap ataupun kita type komen dalam ruangan komen, kan, pun itu dikira dicatat oleh malaikat pada pendengar sekalian. Jadi janganlah, senang cakap, jangan kita mudah untuk memberi, ya, hukuman ke atas wanita-wanita yang kita tak tahu pun latar belakang mereka. Ya, begitu jugalah kepada golongan lelaki pun, ya. Cuma ayat bagi golongan lelaki yang kita pun suka tuduh-tuduh, ya, cakap dia ni dah mungkin melakukan itu dan ini, pun fitnah juga. Cuma ayat ini fokus kepada wanita-wanita yang tidak bersalah tapi dituduh melakukan perkara-perkara yang tak senonoh. Jadi dosanya besar para pendengar sekalian. Jadi di sinilah Allah kata, mereka-mereka yang menuduh ni, kalaulah sekiranya Allah tak mengampunkan dosa-dosa mereka, nescaya habislah, memang tak ada apa-apa lagi dah. Inilah penting untuk kita fahami bahawa kita ni adalah hamba Allah. Kedudukan kita sebagai hamba, kita amat memerlukan rahmat dan pengampunan Allah Ta'ala, ya, sebab kita tidak ada daya dan kuasa melainkan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kalau kita dah buat kesalahan dan kesilapan, cepat-cepat kita bertaubat kepada Allah. Jangan sombong, jangan angkuh dengan, ya, perbuatan kita dan kita kata alah tak apalah, ni benda memang alah tak ada apa pun, kalau tak betul pun aku gurau je. Tak boleh, ya, kita kena bertaubat kepada Allah SWT sentiasa. Nabi SAW, kalau kita lihat hadis yang biasa juga kita dengar,
Nabi sabdakan, sesungguhnya aku ini bertaubat kepada Allah dan beristighfar kepadanya satu hari sebanyak 100 kali. Dalam hadis yang lain Nabi kata, aku buat istighfar dan bertaubat kepada Allah sebanyak 70 kali. Para ulama kata Nabi SAW ni setiap hari akan melakukan istighfar dan taubat kepada Allah dalam bilangan 70 hingga 100 kali lah. Cuma kita nak katakan bahawa Nabi SAW seorang hamba Allah yang telah diampunkan dosa pun tetap melakukan taubat dan istighfar kepada Allah sebanyak itu, para pendengar sekalian. Apatah hari kita hari ini yang jauh sangatlah dengan zaman Nabi SAW, yang mana kita banyak berlumang dengan ruangan-ruangan yang mendatangkan dosa misalnya. Kita sepatutnya lebih minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah kepentingan kita menjaga hubungan kita dengan Allah Taala, jangan sampai terlepas kita daripada rahmat Allah Taala. Nauzubillah min dzalik. Baiklah, kemudian Allah lah yang membersihkan sesiapa yang Allah kehendaki di kalangan orang-orang yang bertaubat kepadanya. Di sini pun satu isyarat untuk kita, supaya kita bila bertaubat kepada Allah tu biar jujur kita bertaubat kepadanya. Sebab Allah sebut walakinnallaha yuzakki may yasha. Allah membersihkan sesiapa yang Allah kehendaki. Allah berkehendak untuk membersihkan orang yang jujur lah. Kita pada sesi yang lepas kita dah sebutkan tentang perlunya kita ini sentiasa jujur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah Maha mengetahui luar dan dalam kita, segalanya Allah Maha mengetahui. Jadi kalau kita bertaubat kepada Allah, minta keampunan daripadanya, biarlah kita benar-benar jujur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah, seterusnya ayat ke-22 tadi saya sebutkan perlu dibaca, iaitu wala ya'tul fadli minkum was-sa'ati an yu'tul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum wallahu ghafurur rahim. Maksudnya, dan janganlah orang-orang yang berharta serta lapang hidupnya dari kalangan kamu bersumpah tidak mahu lagi memberi bantuan kepada kaum kerabat dan orang-orang miskin serta orang-orang yang berhijrah pada jalan Allah. Dan sebaliknya, hendaklah mereka memaafkan serta melupakan kesalahan orang-orang itu. Tidakkah kamu suka supaya Allah mengampunkan dosa kamu? Dan ingatlah, Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Jadi ayat ini, para pendengar sekalian, dia merujuk kepada kes Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, yang mana beliau bila mendapat tahu sepupunya yang bernama Mistah itu telah melakukan juga tuduhan yang palsu ke atas Aisyah, maka dia merasa kecewa kerana Mistah ni adalah orang yang dia bantu selama ini. Sayyidina Abu Bakar ni dia banyak memberi infak kepada keluarga Mistah, sebab Mistah ni kira di antara keluarga yang kurang kemampuan lah. Jadi Abu Bakar dengan rela hati memberi infak kepada keluarganya. Jadi dia rasa kecewa dengan perkara yang dia telah sampaikan, diberikan kepada Mistah, tapi seolah-olah diberikan pula pulangan yang tak baik kepada keluarga Abu Bakar. Jadi dia Abu Bakar bersumpah untuk tidak memberi lagi infak kepada Mistah. Jadi Allah Ta'ala turunkan ayat ini untuk memberikan tawaran yang lagi elok. Maknanya apa? Ialah Mistah dah lakukan kesalahan, betul, dan dia mengaku salah pun ya. Jadi dia dah bertaubat kepada Allah. Jadi Abu Bakar pula bagaimana? Orang ni dah bertaubat kepada Allah, kamu pula bagaimana? Adakah kamu nak berhenti daripada melakukan kebaikan? Jadi di sini Allah kata wal ya'fu wal yasfahu, maknanya orang tu dah minta maaf, orang tu dah nak mulakan kehidupan yang baru, maka kamu pula wahai Abu Bakar bagaimana? Tak nak maafkan dia ke, dan tak nak move on ke dengan kehidupan yang seterusnya? Jadi Allah tawarkan Abu Bakar dengan mengatakan ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum, tak sukakah kamu Allah ampunkan dosa kamu juga wahai Abu Bakar? Masya Allah, ayat ini memang para ahli tafsir sepakat mengatakan ayat ini berbalik kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Jadi mengikut hadis Nabi SAW, apa yang diriwayatkan bahawa Abu Bakar bila dapat tahu tentang ayat ini, Abu Bakar kata bala ni maknanya bahkan ya Allah, aku inginkan keampunanmu ya Allah.
Jadi ni para pendengar sekalian, Allah mengajak kita supaya kita teruskan melakukan kebaikan. Ya, apa pun yang orang buat ke atas kita dan orang itu telah pun minta maaf pada kita, kita pula jangan terbalik menjadi seperti dia, malah lebih teruk daripada dia. Ya, para pendengar sekalian, orang yang bertaubat kepada Allah adalah orang yang telah melakukan memulakan langkah yang baik dan melakukan kebaikan yang disukai oleh Allah Ta'ala. Jadi orang itu tadi dia buat salah kan, sebelum ni dia buat salah, so dia dah bertaubat. Jadi bila dia taubat, dia jadi orang yang elok tau, dia jadi orang yang baik. Kita pula na'udzubillah lah, jangan jadi gitu. Kita pula dulu kita baik, tapi bila kita diuji seperti ini, kita terbalik pula jadi tak baik. Siapa yang rugi sekarang ni? Memanglah kalau tanya perasaan kita ni, kita geram ya. Orang kita dah buat baik pada orang tu pula buat jahat balik pada kita, kita geram, tak nafikan. Tapi itu semua adalah cubaan Allah Ta'ala kepada kita. Jadi orang yang dah minta maaf pada kita, kita seharusnya pun menerima maaf dia dan kita teruskan kebaikan yang biasa kita buat. Ada orang kata tak boleh lupa Ustaz. Memanglah kita tak boleh lupa apa orang buat ke kita, betul. Tapi itu bukan bermakna kita tak boleh maafkan dia, dan tak boleh nak teruskan kebaikan seperti mana biasa kita buat. Jadi di sini Allah Ta'ala berikan contoh kepada kita, walaupun ayat ini khusus untuk Abu Bakar, tapi dia sesuai juga untuk kita sama-sama amalkan ya. Kita laksanakan perintah Allah ini, iaitu kita memberi kemaafan kepada orang yang melakukan kesalahan dan minta maaf kepada kita, dan kita pun seterusnya buat baik ya, berterusan, jangan berhenti. Jadi inilah dia, Allah SWT tadi ingatkan kita supaya jangan turuti langkah-langkah syaitan, secara khususnya apa yang berlaku kepada Aisyah dahulu. Itulah dia, syaitan suka menebarkan ya, pengaruhnya ke atas manusia supaya manusia buat kejahatan dan terus buat kejahatan, timbulkan fitnah, timbulkan ya, gejala saling bergaduh, bertelingkar, dan ada konflik kan. Syaitan suka perkara itu. Jadi Allah larang, Allah ingat kita supaya jangan ikut perkara seperti itu, sebab kita akan rugi nanti, sebab syaitan akan ajak kita sama-sama ke neraka Allah Ta'ala. Na'udzubillah, Allah jauhkan. Jadi kes itu khususlah untuk peristiwa Aisyah. Tapi untuk kita hari ini pun, apa sahaja yang melibatkan perbuatan-perbuatan yang boleh mendatangkan konflik sama manusia, mendatangkan peperangan, pergaduhan ya, pertelingkahan, permusuhan umumnya, kita kena elakkan, sebab itu adalah perbuatan syaitan. Dan kemudian kalau kita dah mendapat peluang untuk membersihkan keadaan ataupun kembali kita kepada kebaikan yang pernah kita lakukan dahulu, kita kena ambil jalan itu. Walaupun mungkin kita telah telah pun dikhianati oleh orang-orang tertentu, tapi tak apa ya, kita teruskan kebaikan yang kita lakukan. Apatah lagi kalau orang itu telah minta maaf daripada kita ya. Jadi para pendengar sekalian, cukup untuk kali ini ya. Saya rasa faedah kita dapat daripada ayat yang ke-21 tadi tu ialah untuk kita sama-sama beringat dan minta kepada Allah Ta'ala perlindungan sentiasa daripada syaitan yang boleh mengajak kita kepada kesesatan dan kemusnahan dunia dan akhirat ya. Itu adalah fokus kita pada seruan kali inilah ya. Jadi insya-Allah kita bertemu lagi pada sesi yang akan datang, seruan Ar-Rahman yang ke-58 pula insya-Allah ya. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.